anda bersama saya lagi Fatin Suri Cincau dalam sorotan berita mingguan. Tapi sebelum saya ketengahkan berita pada minggu ini, saya nak ambil satu komen dari video SPM pada minggu lalu. Iaitu dari Najmi Haikal Najmi. Dia tanya, betul tak ada rumah Xiaomi akan keluarkan Redmi Note 10 Pro 5G? Okay, hi. Ha Hai guys, Saya pun sebenarnya ada terbaca tentang kabar angin tu. Ia dikatakan akan menggunakan chip Qualcomm Snapdragon 5G. Okay, tetapi itu sebenarnya kabar angin saja. Belum lagi uh, ada kenyataan rasmi daripada Xiaomi. Xiaomi belum keluarkan apa-apa maklumat lagi mengenainya. Kalau ada nanti tentu Soya Cincang akan berkongsi maklumatnya dengan anda. Baiklah, antara berita yang akan diketengahkan pada video kali ini, apakah tindakan SKMM kepada penyedia internet yang melakukan penipuan data tanpa had? Panggilan video percuma di Microsoft Teams untuk siapa? Bilakah kredit 150 e-bilion boleh ditebus dan banyak lagi kupasan lain yang akan diketengahkan? Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah mengeluarkan kenyataan bahawa mereka menerima laporan promosi data internet tanpa hak yang mengelirukan oleh syarikat-syarikat telekomunikasi. SKMM memaklumkan pelbagai tindakan proaktif telah pun diambil dan akan terus diambil bagi mengatasi masalah berkenaan demi melindungi kepentingan pengguna. Dalam kenyataan tersebut, SKMM telah mengeluarkan notis arahan mengikut Seksyen 127 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kepada SELCOM, Maxis, Tuntok dan Weebi atas ketidakpatuhan mereka kepada peruntukan berkaitan periklanan berpandukan am pengguna bagi industri komunikasi dan multimedia mereka juga telah diarahkan untuk membuat tindakan pembetulan ke atas promosi dan iklan yang mengelirukan. Anda pernah nampak tak sebarang terma ataupun isyarat daripada penyedia internet yang meragukan atau anda pernah keliru dengan tawaran yang diberikan. Contohnya tulis tanpa had tapi telkom mengenakan sekatan kelajuan apabila mencapai kuota. Jika ada anda boleh melaporkannya kepada SKMM untuk mereka melakukan tindakan lanjut. Kini Microsoft Teams tersedia secara percuma untuk kegunaan peribadi dalam kalangan keluarga dan juga rakan. Melaluinya, anda boleh bersembang, membuat panggilan video, berkongsi kalender, lokasi dan fail dengan mudah. Dalam kemas kini ini, Microsoft Teams menawarkan panggilan video sehingga 24 jam percuma dan boleh berhubung dengan melibatkan sehingga 300 orang dalam masa terhad. Kemudian selepas pandemik ia akan kembali ke had 60 minit untuk panggilan video melibatkan sehingga 100 orang tetapi akan mengekalkan had 24 jam untuk panggilan ke perseorangan. Ini merupakan satu pilihan yang boleh anda gunakan untuk berhubung dengan ramai orang dalam kalangan ahli keluarga dan juga rakan-rakan anda. Anda selalu buat panggilan video beramai-ramai menggunakan aplikasi apa? Zoom ataupun Google Meet. Lepas ni bolehlah ajak keluarga ataupun rakan-rakan anda untuk memuat turun aplikasi Microsoft Teams. Tidak lama lagi, pengguna Apple Watch di Malaysia boleh menggunakan fungsi ECG yang terdapat di dalam jam pintar tersebut. Perkara ini ditemui di dalam kemas kini terbaru, WatchOS 7.5 RC yang diterima oleh pembangun perisian. RC adalah versi beta yang paling hampir di versi akhir sebelum dilepaskan kepada pengguna. Di dalam senarai perubahan kemas kini tersebut, ia menyatakan bahawa sokongan ECG dan notifikasi denyutan Nadi tidak sekata akan diaktifkan untuk Malaysia dan Peru. Buat masa ini, fungsi ECG di Apple Watch hanya terdapat di Apple Watch Series 4, Series 5 dan Series 6 sahaja. Dengan melihat pada ECG, doktor akan memperolehi gambaran mengenai degupan jantung anda dan mencari permasalahannya. Ada tak dalam kalangan anda yang tertunggu-tunggu fungsi ini diluluskan di Malaysia? Kementerian Kewangan mengumumkan bahawa inisiatif kredit e-belia yang diumumkan semasa pembentangan belanjawan 2021 tahun lepas boleh ditebus mulai 1 Jun 2021 sehingga 22 Julai 2021. Sebanyak 150 kredit akan disalurkan ke e-wallet pengguna yang layak. Untuk penembusan ini, ia boleh dilakukan melalui empat platform iaitu BigPay, Boost, ShopeePay dan Touch Go e-wallet. Tetapi kali ini, Grab tidak dipilih sebagai salah satu platform e-wallet e-billier. Mereka yang layak menerima kredit e-billier ini mestilah berumur 18 tahun ke 20 tahun pada 2021 serta pelajar separuh masa peringkat diploma atau SKM 4 dan ke atas di institusi pengajian tinggi tempatan berdaftar. Setiap penerima hanya layak menebus di satu platform sahaja. Kredit yang sudah ditebus perlu dimelanjakan sebelum 31 Julai 2021. Anda rasa sejauh mana inisiatif ini dapat bantu golongan belia? Dengan RM150 ini, apa anda akan buat sekiranya anda layak menerimanya? Xiaomi Malaysia umum ketibaan telefon pintar Redmi Note 10S, telefon pintar Redmi Note 10 5G, TV pintar Mi TV P1 serta Mi TV Q1. Xiaomi meletakkan Redmi Note 10 5G sebagai telefon pintar 5G paling murah keluaran Xiaomi di Malaysia. Ia dijual pada harga RM799. Redmi Note 10 5G digerakkan oleh chip Mediatek Dimensity Mercedes 707 nanometer. Redmi Note 10S pula prestasi dia di bawah Redmi Note 10 Pro tetapi berada di atas Redmi Note 10. Dia menggunakan chip MediaTek Helio G95. Salah satu kelebihannya berbanding Redmi Note 10 adalah kamera utama 64 megapiksel. Ia juga mempunyai kamera portret 2 megapiksel dan kamera makro 2 megapiksel di belakang. Kamera hadapannya 13 megapiksel. Kapasiti bateri 5000 mAh dan menyokong pengecasan pantas 33 watt. Redmi Note 10S dijual pada harga RM899. Redmi Note 10 5 akan mula dijual di Malaysia pada 28 Mei 2021. Untuk masa terhad pembelian Redmi Note 10 5G akan turut menerima hadiah percuma berupa t-shirt dan fon telinga Mi True Wireless Earbuds Basic 2 Pembelian sebelum 28 Ogos 2021 turut menerima perlindungan keretakan skrin selama 6 bulan. Redmi Note 10S pula sudah mulai dijual pada 21 Mei 2021. Hadiah percuma untuk pembelian terawal berupa fon telinga Mi True Wireless Earbuds Basic 2 selagi stok masih ada. Bagi TV pintar siri Mi TV P1, ia akan datang dalam 3 saiz iaitu 32 inci RM999 43 inci RM1799 dan 55 inci rm rm ringgit Untuk TV 32 inci, ia menggunakan paparan LED dalam resolusi HD. Kepiteraan TV ini disumbang oleh Android TV 9.0 membolehkan pelbagai aplikasi dipaparkan di skrin besar. Model 43 inci memiliki resolusi UHD 4K manakala model 55 inci pula menyokong resolusi UHD 4K dan HDR10+. Sistem pintarnya lebih baharu menggunakan Android TV 10, menyokong Miracast dan Chromecast serta pelbagai aplikasi dipasang siap seperti Netflix, YouTube dan Prime Video. Siri Mi TV P1 ini akan dibuka tempahan awal mulai 6 Jun 2021. Bagi model 32 inci, diskaun sebanyak RM100 diberikan menjadikan harganya RM899 sahaja. 100 pembeli terawal akan turut menerima Mi Smart Band 6 menilai RM189 percuma. Untuk model 43 inci, diskaun sebanyak RM300 diberikan menjadikan harga belian kepada RM1499 sahaja. Tetapi untuk model 55 inci ini, tiada diskaun diberikan. Sebaliknya, banyak hadiah percuma disediakan iaitu set Mi Alot bernilai RM566 berupa Mi Vacuum Cleaner Mini, Mi 360 Home Security Camera 2K, Mi Body Composition Scale 2 dan Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Semua pembeli siri Mi TV P1 akan turut menerima langgan percuma sebulan untuk menonton WeTV dan Itchy. Xiaomi juga melancarkan TV pintar premium mereka, Mi TV Q1 ke Malaysia. Hanya ada satu saiz dalam siri ini dengan paparan berukuran 75 inci. Harganya ialah RM7,999. TV pintar ini memiliki paparan QLED dengan teknologi Dot Quantum serta resolusi Ultra Tinggi 4K UHD. Dalamnya juga terbina Android TV 10.0. Tempahan awal akan dibuka mulai 6 Jun 2021. Bagi pembeli terawal, Xiaomi menyediakan hadiah percuma bernilai RM1,765 berupa set Mi Alloy. OnePlus Malaysia mengesahkan ketibaan telefon pintar flagship terbaru mereka, Siri OnePlus 9. Pelancaran telefon pintar ini turut diumumkan bersama jam pintar pertama mereka, OnePlus Watch. Telefon pintar OnePlus 9 dan OnePlus 9 Pro dikuasakan oleh chip Qualcomm Snapdragon 888. Baterinya berkapasiti 4500 mAh. Bezanya, OnePlus 9 memiliki skrin AMOLED rata 65 inci HD penuh. Kamera belakang gabungan kamera utama 48MP. Kamera terlebar 50MP dan kamera portrait 2MP. Manakala OnePlus 9 Pro skrinnya adalah AMOLED melengkung 6.7 inci QHD. Kamera belakang pula menggunakan kamera utama 48MP. Kamera terlebar 50MP. Kamera telefoto 8MP dan kamera monokrom 2MP. OnePlus 9 Ultra Black berharga RM3,699 manakala OnePlus 9 Pro Morning Mist berharga RM4,299. Untuk OnePlus Watch Play, ia memiliki bateri yang boleh bertahan sehingga 2 minggu dan ia kalis air dan debu IP68 serta tahan tekanan sehingga 5 ATM. Jam ini turut dipasang GPS di dalam untuk menjejak lokasi tanpa peranti. OnePlus Watch juga dilengkapi pelbagai sensor dan pemantau. Jam pintar ini turut boleh digunakan untuk membuat panggilan terus dari pergelangan tangan. Harga yang ditetapkan untuknya ialah RM699. Dalam model OnePlus ini, saya minat dengan jam tangan OnePlus Watch sebab boleh buat panggilan dari pergelangan tangan. Ada mikrofon dan pembesar suara terbina di dalamnya. Anda nak dapatkan jam pintar ini atau minat dengan telefon pintarnya? Tapi dengan kapasiti bateri 4500 mAh berbaloi ke dengan harga yang diberikan? Google telah mengadakan acara tahunan Google I.O. 2021 dan memperkenalkan banyak perkara baru dalam barisan perkhidmatannya. Pertama, Google Search kini dilengkapi fungsi analisis masalah kulit dengan menggunakan model AI. Ia akan analisis gambar kulit anda dan akan memaparkan senarai kemungkinan masalah kulit yang sepadan dengan anda. Google juga akan sediakan fungsi hapus sejarah cara 15 minit lepas dengan hanya 2 klik saja. Ciri tambahan ini dapat menjimatkan banyak masa. Kemudian Google Maps akan cadangkan laluan yang minimumkan waktu membreak dengan mencari laluan paling kurang membelok, paling kurang lampu isyarat dan sebagainya. Seterusnya, Google Foto akan membenarkan pengguna menentukan apa yang boleh dipaparkan pada memori. Salah satu caranya ialah dengan secara manual membuang sesuatu gambar daripada memori. Satu lagi kaedah adalah dengan menetapkan kata laluan pada album tertentu. Salah satu perkara besar yang diumumkan semasa Google I.O. 2021 adalah Android 12. Sistem operasi mudah alih yang akan datang. Google dilihat membawakan perubahan besar untuk rupa dari ke antara muka OS ini. Antaranya pengguna akan diberi pilihan untuk menetapkan sendiri warna tema OS secara keseluruhan dan Google menjadikan warna notifikasi aplikasi ditarik dari atas. Selain Google Pixel, ada 10 penua telefon lain yang menyertai Google dalam menyediakan Android 12 Beta iaitu Asus, OnePlus, Oppo, Realme, Sharp, Tecno, TCL, Vivo, Xiaomi serta ZTE. Banyakkan pembaharuan yang Google lakukan. Mana satu kemaskini yang anda rasa akan memberi manfaat kepada anda? Baiklah itu sahaja perkongsian saya pada video kali ini. Sebelum tu saya nak tahu ada tak anak anda ataupun adik anda terlibat dengan PDPR? Jika ada, bagaimana mereka bersedia untuk menghadapinya? Anda tahu tak, salah satu tip persediaan untuk PDPR ialah tebus 1GB internet sehari dan subsidi jaringan prihatin 180 kredit dan tebus RM300 untuk pembelian telefon. Anda tahu tak salah satu tips untuk persediaan PDPR ialah tebus satu gb internet sehari dan subsidi jaringan prihatin 180 kredit dan tebus RM300 untuk pembelian telefon. Anda ada buat tak tips yang saya sebutkan tadi? Anda boleh baca artikel 5 tips persediaan PDPR untuk pelajar di portal Soya Cincau BM untuk ketahui tips persediaan dengan lebih lanjut. Baiklah, jika anda mempunyai komen ataupun persoalan, anda boleh nyatakan di bawah. Jika anda suka dengan video ini, sila tekan like dan subscribe saluran YouTube Suri Cincau BM. Ikuti kami juga di Facebook, Twitter dan Instagram. Saya Fatih Suri Cincau, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye-bye!